Hellcat. Hello guys, assalamualaikum. Anda bersama saya lagi Hazwan Azim di dalam HHMCPE Gaming Malaysia. So, pada kali ini kita hendak bermain Minecraft Pocket Edition. So, aku hendak buat permulaan yang baru. Jom. Salam baru ni. Bah! Yeah, dapat pun. Okay, play. Create new world. Survival, okay. Okay. Name, tak yalah. Okay, create. Okay, good. Lambat pula kan loading. Okay. So, pada kali ini kita nak main survival. Sebenarnya aku kawal pakai gamepad. Ya, G-A-M-E-P-A-D. Okay. Faham eh? Mau beli tempat ni. Pokok tak ada. Tu pun. Pokok ada lah. Okay. Mati kan awal-awal. Okay. Kita nak cari pokok dulu ya. Cepatlah. Okay. Dah dapat satu. Dah dapat dua. Okay, kita sambung. Dah 16 ya. Okay, buat sementara lambat ni. Kita craft dulu lah. Craft kayu. Banyak lagi. Yes. 64 tak sangka. Stick. Crafting table. Okay. Crafting table. Kita nak craft Excel. What? Excel. Aku pelat sikit. Pickaxe. Okay. Jom. Kita ambil batu. Ada terowong eh. Terowong pun boleh eh. Ya. Yeah. Adik-adik. Jangan ikut. Yelah. Okay. Ada stone kat sini. Yeah. Stone. Laju sikit. Yeah. Laju sikit kan. Sorry ya kalau terdengar apa-apa yang kat luar tu. Memang bising sikit bunyi haiwan-haiwan tercakal yang tidak dipelihara. Macam mana menjadi ini. Cukuplah. 16. Okay, jom kita craft. Apa dah. Excel stone. Budak pelat macam itu. Jom. Stick banyak sikit. Okay, ni dia. Ya. Yeah. Senang sikit kita nak ni. Nak kayu. Okay. Kan laju sikit tu. Betul tak? So, mana tadi? Yang aku buat bawah tu. Mana kayu dia ni? Hilang dah. What the? Magical eh. Ni. Good. Yes. Lah, bawah ni je ada stone. Rabun betul mata aku ni eh. Kecewakan jiwa dan rakyat. Buat jiwa dan rakyat. Okay. Kita nak craft pickaxe. Ni dia. Okay. Jom. Mai gelap ni bawah. Yes. Nasib baik ada ni. Kalau tak nampak boleh terangkan kamera andaunya sisi. Sisi kan? Rasanya lah. Nantak kau lah. Yalah. Yalah. Okay. Oh,
ada ini nih. Oke, nanti kita make. Oke, jom kita craft torch dulu. Torch. Oke. Torch. Mana tadi? Mana? Ya, ada kambing. Mbek. Okay. Dan kita bunuh dia. Ya, dia ada masuk ke syurga. Oh. Jom, mana kambing tadi? Oh ni. Nak kena masuk syurga dulu. Ha, alah jom. Alah kucing. Ah, ambil kau. Ha, mana kau? Sini kau. Tak nak masuk syurga. Nah, kau dapat. So ni ialah barunya Minecraft Pocket Edition version bahasa Melayu lah 0.15.90 Alpha Building 1. Okay. Akunya dia kan ada tulis Samsung GP kan atas tu kan. Dia Samsung Galaxy T oh, tak tahu. Okay, jom kita nak craft apa tadi. Okay, touch dah. Okay, jom. Touch. Okay, sini. Mana ni? Ni. Sini. Oh, ada ni. Okay, biarkan dulu. Ada iron lagi. Sekejap lagi kita ambil. Wah, besar juga lah. Maai, memang dahsyat lah. Kali ni punya apa? Adventure. Betul tak? Betul lah kan? World dia kali ni. Kagum saya. Okay, kita nak ambil banyak sikit. Yeah. Kalau dengar bunyi apa-apa, lantak dia lah. Yeah, jangan pedulikan. Okay, so sekarang ni kita nak perlukan ni, iron ni. Iron penting. Okay, dah banyak juga ni. Dah berapa? Dah 12 dah. Kaya. Kaya kita kali ni. Jatuh bang. Bawa balik. So, anda semua boleh beli gamepad ni. Saya ni beli kat Melaka, kat Tesco. Murah je kan. Biasa je. Boleh beli kat Tesco, Melaka. Alamat saya, nanti saya tulis kat bawah. Nanti anda boleh layari. Layari. Layari pun boleh. Sah. Kau. Ada lagi. Astagfirullahaladzim. Allah memang nak kasih kemudahan kita. Bersyukur kepada Allah ya tuan-puan. Tuan-tuan dan puan-puan, adik-adik dan abang-abang, kakak-kakak, adik-adik. Ya. Adik-adik lagi. Adventure ya. Okay. Memang dahsyat betul kali ni ya. Wah, modern betul. Okay. Mana tadi ayahnya? Oh, saya. Okay, kita dah ada 21. Kita dah ada 21. Oh, ni yang kat atas tadi kan. Belum ambil. Ni kita ambil. Ni. Buat banyak torch lagi. Okay. Ni lagi. Okay. Ni. Yeah. Jom kita lihat kehebatan dunia ini. Wah, banyak kambingnya. Banyak ya kambing. Yo, bunuh dia, kesian dia. Takpelah. Matilah kau. Susah benar nak mati. Hapi lah. Kau keluar. Bahasa kan. Dah keluar lorat. Benda kejadah tanah dia. Okay. Kita kena buat. Buat tidur ni. Sebab tu aku bunuh kambing ni. Kambing, di mana kau? Di mana kau, sayang? Mana kau kambing? Mengaku je. Kau akan pergi ke gua hijrah. Gua hijrah what? Gua hijrah eh. Gua hijrah pun boleh. Okay. Tak ada satu. Tak ada satu pun. Sedihnya cerita ni. Bunuh dirilah macam ni. Okay guys. Selamat tinggal dunia. Selamat tinggal raja dan negara. Selamat tinggal. What? Kita boleh dapat armor free ni. Jom kita bunuh dia. Wow, maai.
Watamadruku. Wait. Alah. Ini aku lemah nak layak lawan-lawan eh. Sini kau mati. What the? Oh, sedih betul hidup ini. Gelap betul di sini. Batas. Ada skeleton. Kita perlu ikut sini. Mendembek ala tu. Tu chicken. Chicken rice shop. Spider. Spider yang penghajar sikit. Gelilah aku dengan kau ni. Ih, nah. Tak dapat string pun. Sekali ada creeper. Creeper. Datang pula kan. Apa buat dia? Wow. Weh, terkejut aku weh. Weh, mak ai, jangan lah weh. Tolong lah. Apa dia weh. Alah, sedih je aku. Mati. Mati lah. Okay guys, sampai sini je video kita untuk kali ni. Untuk episod ini, permulaan baru ini. Okay, terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum dan bye.